B tu dus. Nama dia B. Kita tengah cari belah kanan punya footprint sekali ya. Macam punya. Pakai ni je lagi buat. Bina nak buat kat baju bone tu. Baju bone tu ada ear plug. Ada? Oh. Baju bone tu je, bone nama. Ada ear plug. Tapi tu lah kena cari bone masalah dia. Ketik bone. Ada event ke? Ada banyak gila event. Iceborne ada. Ada event baru. Event Iceborne. Dapat apa? Abis tak tahu. Abis tak tengok ni. Sebab ada banyak gila event. Ada berapa tak event baru untuk Iceborne saja. Mana nak buat dash dia? Dash extract lah. Oh, jom. Yang tu dapat dari mana? Zizi aku. Diablos. Dan sewaktu dengannya. Yang kacau aku. Aku tengah nak cari orang ni. Bodoh seorang Ian. Banyak kerja ni, bye. Mana dia? Oh, dia kat situ ke? Oh, dia tu kan? Bawah ke? Oh my god, ekor dia. Ini jalan bawah ni aku rasa. Ini jalan ni. Tak, aku tak ada kacang. Aku nak minum air je. Aku atas sini nak minum air. Eh, dia macam nak ganti ya. Kalau tak attack dia, tak belak je belak bai. Ready bai. Matilah tu. Alah, aku mati. Cici. Aduh, senang. Macam ni, tak ada senang. Itulah masalah dia. Tak ada kasi straight game ni. Tak apa, try. Masalah.
ni lah tengok dia fling shot, nampak dia jatuh. Eh, kau nak pergi mana je lah ke? Hello? Eh, aku ada tier rider baru. Come here, come here, come here. Come here, come here, boy. Come here, come here. Attack mana ni? Attack mana ni? Attack. Attack mana ni? Ha, attack. Attack. Alright, nice. Nah, tak mungkin. Aku nak cari dia baru ni. Ada kat map lah. Yeah. Ya, dia tanda dia. Ni macam bodoh. Bukan ni, dah ke? Oh, tap. Tap, tap sekarang. What? Bi dah kata banyak bertukar, Bi kena tengok kat situ. Kenapa dia nak ubah benda-benda macam tu? Sebab dia nak suruh masuk clutch claw, nak suruh masuk ni, nak suruh masuk tu. Clutch claw doesn't even. Kan dia ubah yang tu, terpaksa ubah yang lain, terpaksa ubah yang lain. Dia ubah-ubah. Macam mana biasa. Okay, rhythm lah. Weh, tak boleh ke kau duduk diam-diam, mudah mati je lah. Aduh, penatlah pula aku nak cari dia. Kau tak hidup dengan mu, aku akan naik kuga kan. Babi dia simpan sikit. Oh boy. Oh, dia tak minum. Dia start minum dia tak ni, kau pergi Karachi. Aku nak cari batu. Sabar, aku cari batu sekejap. Dia kalau bila babi ni memang tak mati. Mati je lah. Tak, nak berusahan. Oh my god. Oh fuck. Love it. No. Let's go, Jagras. You and me. Let's go. We need to fuck this shit. Where? Go? Where? Oh, aku pergi dia. Babi hook ni hilang lah. Butuh dia main. Kepala banana dia. Betul lah, aku kena sekali macam ni.
juga ininya. Ambil ini. Stop! Dia tak berhenti ke ni? Ya, ya kok. Boleh, tempat dia tidur tu boleh letak ke letak dia? Dia ada tidur tu. Bodoh, aku dah pakai kot. Bodoh terbangnya. Dia tak macam nak tidur pun. Nah, kaca dia nanti dia gerak-gerak pula. Dia tak ada tengkorak lain. Semua dia macam tempang, lepas tu dia macam AFK. Macam tu lah. Dia pergi mana tu? I need a fucking pot. I need a pot now. Oh, dia gaduh mata. Yeah, this is a pot. Wih, bodoh tak payahlah sibuk macam lah. Bodoh siapa dia ni. Wey, lembu tu lah ni. Sibuk saya ni. Uish. Kena langgar mati. Babi dia butuh dia. Bodoh si Anjana tu buat apa kat situ? Serius bodoh, dia buat apa kat situ sial? Aku tak nak explain asal, aku mati macam tu kot. Oh, failing insurance activated, nice. Boleh pula dia main kat situ, dia buat apa dah aku tak tahu tu. Teddy lah eh. Ayun tu ke mana? Alah, bodoh lah, sibuk lah dia ni. Oh, mati! What? Dia tak sempat capture dia. Sibuk lah dia ni, aduh. Masa
Alah kekal je ni. Mendis aku tak nak main dengan kau dah. Aku dah puas dah main dengan kau gila. Bosan dah. Stop sibuk tolong lah. Ni ikut firefly. Tak tu return from observation. Habis tekan return. Oh return. Baik kau kena batu. Bodohnya lembu. Sini. Sini. Oh my god. Kuatnya lah kaki dia pula dah. Wow, calm down idiot. Dah stop ni recording? Weh, kau ni gimana weh? Kau dah barai dah. Oh my god, apa 6 lah. Oh, jauh lah pula, biarlah pergi dulu lah. Wah, boleh pula dia aku mati dengan Hanna. Bodoh si Hanna tu, serius lah. Aku pakai rock steady kau tadi. Oh, babi si Hanna, serius lah. Kalau tak sebab Hanna tu, confirm aku tak mati lawan Nargacuga ni. Bodoh si, mati kena langgar. Aduh. Oh, fuck man. Hehehe. Dia akan tidur dekat Toby, kat Daci ke. Ah, oh, babi tu datang balik lah. Bodoh siang jana. Sibuk je. Lah, bodoh. Sibuk pula. Oh, dia tidur situ pak. Steady pak. Mana muka dia? Tengok. Habis tengok. Ni kan, kalau Abby tak kacau dia pun, dia tak akan ni tau. Ni. Ni tangan dia macam lagi ganti. Dia menjerit je pasal dia belah. Oh. Okay guys, that's all for Nargacuga.